drive right. 54 left and long 4 right. 73 right. 50 right and 3 left. 33 right. 35 left. Into 3 right. Into 3 left. Into right and 4 left. Tightens. Into 3 right. 33 left. Into 3 right. 33 left. Into 3 right. Into 2 left. 30 long 3 right. 54 left. Into long 3 right. 53 left. 30 long 4 right. 34 left. 5 right. Into left and 3 right. Into 2 left. 30 long 4 right. 33 left. 30 long 3 right. 33 left. Into 5 right. Into hairpin left. 3 right. 103 right. Into 3 left. 35 right. Over crest. 30 long. 3 right. Into 6 left. And 3 right. Opens. 53 left. Straight with 50. And 5 right. 54 right. 30 open hairpin left. 53 left. 33 right. Over crest. 30 long. 5 right. Tightens. 35 left. 33 right. Into 6 left and 4 right. 50 hairpin left. 34 right. 30 hairpin left. 34 right. Into 4 left and 4 right. Into 3 left. Tightens. And 6 crest. 30 very long 4 right opens.